Patricia Wakis with Fadil. My matric number is F1005. Hi, my name is Yuta Aisyah binti Kamaluddin. My matric number is F1009. Hi, my name is Nur Aisyah binti Osman. My matric number is F101. My name is Min Raja binti Amar. My matric number F1001. Hi, Assalamualaikum. My name is Wan Muhammad Hakim bin Malaysia. My matric number is F1037. Hi, my name is Kwa Chai Seng and my matric number is F1029. Hi, everyone. So today we are using Kotabaru, so let's play. Let's go. Kita highlight pada telah di sejarah daerah-daerah tentang permainan tradisional di Kelantan. Maksudnya macam kata silat, macam animatory, macam kita lah. Macam ada tanah maupun poyok. Lepas ada sikit macam permainan tradisional tu macam gasing atau gasing ada sini, cokok. Okay, can you tell us about the history of congkak? Okay, congkak ni dia perkataan asalnya congah sebenarnya. Sebabnya dalam bahasa Melayu dia panggil pengiru untuk penggunaan minda kita, yang mana dia ada 14 lubang. Dia ada 14, dia dibahagikan 7-7. Faham tak? Dan dia ada 2-2 lubang besar ni untuk 2 orang pemain lah biasanya. Dan biasa permainan congkak ni dia zaman berzaman daripada dahulu kala sampai ke sekarang. Dan permainan congkak ni kita ada bekalkan di gelanggang seni. Setiap hari Rabu, mana-mana pelancong yang datang ke negeri Kelantan bolehlah cuba pergi ke gelanggang seni untuk cuba permainan ni, ataupun boleh tengok cara permainan dia. Dan juga boleh join bersama lah. Kita di pihak kerajaan negeri ni lebih kepada nak menjaga warisan tu sendiri, yang mana permainan ni kita kekal sampai sekarang lah. Dan biasanya permainan congkak ni dimainkan oleh orang-orang kampung lah, biasanya untuk mengisi masa lapang yang ada. Dan bentuk-bentuk biasanya kita ada pelbagai bentuk lah. Kalau kita tengok contoh yang ada di sini ni, ada berbentuk kita kepala binatang ke ataupun bentuk biasa lah. We want to ask you, what is the gasing uri made of? Okay, gasing uri ni dia yang unik ya. Kalau di Malaysia ni nak kira Kelantan dengan Terengganu dia ada. Dan permainan ni juga kita pamerkan kepada orang ramai di gelanggang seni juga lah. So mana-mana pelancong yang datang untuk tengok ni boleh ke gelanggang seni lah. Dan bahan yang digunakan dalam pembuatan ni ada beberapa bahan lah. Antara contohnya kayu, besi dan juga tembaga lah. Yang ni merupakan apa yang ada acuan yang tersendiri lah, untuk menjadikan benda ni begitu unik, yang mana ia boleh berpusing, berputar lebih daripada 1 jam. For us, we're done. Bye. Bye.